أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا، ربنا زدنا علما، ربنا هدنا فهما واهدنا للصالحين. الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر باسا شديدا من لدن ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا حسنا. اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت. اعوذ بك من شر ما صنعت وابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمه الله عدد ما في علم الله صلاه وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى اله وصحبه عن ذره الف مره. قال الله سبحانه وتعالى في كتاب عزيز بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. وخير الأمور الايمان بالتقوى لكم قبل الله سبحانه وتعالى dan katakanlah kamu dengan perkataan yang benar. Niscaya Allah akan memperbaiki bagimu amalan-amalanmu dan mengampuni segala dosa-dosa kamu. Dan barang siapa yang mentaati Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulnya, maka sesungguhnya ia telah mendapat kemenangan yang besar. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, tetamu Allah Subhanahu Wa Taala, tetamu bulan Ramadan al-mubarak, alhamdulillah Allah Subhanahu Wa Taala masih lagi meminjamkan nikmat umur kepada kita untuk kita bertemu pada bulan Ramadan al-mubarak pada tahun ini. Betul apa yang Allah Subhanahu Wa Taala, kita memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kita ke hadrat Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana apa tuan-tuan? Kerana kita masih lagi diberikan nikmat umur untuk kita menitip angin-angin pada bulan Ramadan pada tahun ini, dan kita telah pun berada pada malam yang ke-14. Betul. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, semalam saya tazkirah di Atria tuan-tuan, pukul 10.05 minit selesai tazkirah dengan meter siap tuan-tuan. Imam Ustaz Ikram selesai pukul 10.05 minit tuan-tuan. Tu tak apa lah tuan-tuan, tempat amal Atria, orang baru nak masuk Islam, bukan masuk Islam, orang baru nak pergi nak jinak dengan surau tuan-tuan. Tuan-tuan ni saya rasa pukul 11 pun tak apa. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita berada pada fasa yang kedua bulan Ramadan al-Mubarak, yang mana disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis yang sangat panjang, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda: awaluhu rahmah wa awsatuhu maghfirah wa akhiru itqu minan nar. Pada awal bulan Ramadan ia dipenuhi dengan rahmat-rahmat Allah Subhanahu Wa Taala turun mencurah-curah kepada umat manusia. Sebab itu kita boleh melihat tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, pada awal bulan Ramadan masjid-masjid dan surau-surau penuh dengan para jemaah. Waktu 31 hari bulan yang lepas saya tazkirah Ramadan di Pandan Perdana tuan-tuan, surau jemaah, waktu azan isyak tu tuan-tuan, blackout elektrik. Kemudian nak semayang isyak tu tuan-tuan, blackout lagi sekali waktu tengah qomat. Lepas tu dah habis tu, dia on balik elektrik semua, semayang isyak, selesai semayang isyak, nak mula semayang tarawih tu tuan-tuan, blackout kali ketiga. Saya apa lagi tuan-tuan, waktu tazkirah tu saya pun masuk jadi model tuan-tuan. Tuan-tuan, kita ni tuan-tuan masuk dalam Ramadan bukan jin terkejut tuan-tuan. Elektrik kat surau tempat tuan-tuan ni pun terkejut. Sebab apa? Ramai sangat penggunaan luar biasa elektrik pada bulan Ramadan ni tuan-tuan. Sebab apa? Selain daripada bulan Ramadan, kalau ada aircon seluruh surau ni tuan-tuan, mungkin dia buka di belah depan saja tuan-tuan, belakang tak buka. Sebab apa? Tak ada orang tu kat belakang. Sebab apa? Nak cerita, tak ramai orang yang datang. Maka tuan-tuan, bila masuk bulan Ramadan, penggunaan elektrik meningkat tuan-tuan. Sebab apa? Kerana menampung ramai ni manusia yang datang berpusu-pusu ke rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala,
maka kita berada pada fasa yang kedua, iaitu maghfirah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka para ulama mengatakan tingkatan keampunan Allah Subhanahu Wa Taala ini dia merangkumi tiga peringkat ataupun dia ada tiga peringkat. Yang pertama apa dia tuan-tuan, iaitu peringkat pertama keampunan Allah Subhanahu Wa Taala yang dipanggil maghfirah tuan-tuan, iaitu kita hanya sekadar diampunkan dosa-dosa kita yang lalu. Yang kita duk minta tu kan. Maka Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Pengampun, dia mengampunkan dosa-dosa kita yang lalu. Sebagaimana kita berpuasa tuan-tuan, man shoma ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sebagaimana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang berpuasa pada bulan Ramadan dengan penuh keimanan dan pengharapan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, niscaya akan diampunkan dosa-dosanya yang lalu. Maka tuan-tuan, kita sangat berharap kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka itu fasa pertama, maghfirah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan fasa yang kedua, keampunan Allah Subhanahu Wa Taala yang disebutkan para ulama, iaitu diampunkan dosa-dosanya yang lepas itu yang pertama. Kemudian dipadamkan dosanya yang dicatat oleh para malaikat. Ini tuan-tuan, ini yang kita duk minta doa. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Dan maghfirah satu, kemudian kita minta keampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Afu ni apa tuan-tuan? Kita minta kalau maghfirah ni Allah sekadar mengampunkan dosa kita. Afu ni tuan-tuan, iaitu bukan sekadar diampunkan, bahkan dosa-dosa kita tuan-tuan dipadamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka itu tingkatan kedua tuan-tuan. Maka sudah pasti tuan-tuan, kita yang ada catatan-catatan dosa ni, kita sangat berharap agar Allah Subhanahu Wa Taala bukan sekadar mengampunkan dosa kita, bahkan Allah Subhanahu Wa Taala juga ia memadamkan dosa-dosa kita tuan-tuan. Tuan-tuan berupa yang untuk Allah Subhanahu, itu tingkatan yang kedua, maghfirah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tingkatan yang ketiga yang disebutkan para ulama tuan-tuan, yang pertama dosa-dosanya diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian dipadamkan rekod-rekod dosanya. Ni tuan-tuan. Dan kemudian apa tuan-tuan? Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala bila dia dah padam rekod-rekod kesalahan, kesilapan kita tuan-tuan, kemudian Allah Subhanahu Wa Taala dia meletakkan hijab penghalang daripada apa tuan-tuan? Daripada kita kembali melakukan dosa-dosa tersebut tuan-tuan. Tuan-tuan dan puan yang kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ini adalah tingkatan yang tertinggi keampunan Allah Subhanahu Wa Taala yang telah diberikan kepada hamba-hamba ini tuan-tuan. Tuan-tuan dan puan yang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tuan-tuan, saya mengajak di saya dan juga tuan-tuan sekalian jemaah yang kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka agak-agak tuan-tuan di mana agak-agak keampunan yang Tuhan beri kat kita ni tuan-tuan. Adakah tahap yang pertama ataupun yang kedua ataupun tahap yang ketiga? Tahap yang ketiga ni tuan-tuan yang dipanggil taubat nasuha tuan-tuan. Taubat nasuha ni tuan-tuan, dia ada syarat dia tuan-tuan. Pertama, dia mesti meninggalkan dosa-dosanya tersebut. Yang kedua dia mesti menyesal di atas dosa-dosanya. Dan yang ketiga, dia mesti hilang terus perasaan dan kasih daripada melakukan dosa-dosa tersebut. Apa maksud dia tuan-tuan? Iaitu Allah Subhanahu Wa Taala campakkan ke dalam hati dia supaya benci kepada dosa-dosa yang dia telah lakukan. Maka itulah sebenarnya tuan-tuan, tanda bahawa Allah Subhanahu Wa Taala telah pun memberikan kita keampunan yang tertinggi tuan-tuan. Maka tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kan kita apabila dibangkitkan di akhirat kelak tuan-tuan, kita kalau boleh bila dibangkitkan di akhirat kelak tuan-tuan, kita tak mau langsung Allah Subhanahu Wa Taala dibentangkan balik buku amalan kita tuan-tuan, yang mana di dalam buku amalan kita tersebut tercatatnya dosa-dosa kita tuan-tuan. Ni kita tak mau tuan-tuan. Maka sebab itu kita sangat berharap moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala mengurniakan kita semua tingkatan yang ketiga tadi tuan-tuan. Saya buat contoh tuan-tuan. Semalam saya pergi JPJ di Padang Jauh tuan-tuan. Okey apa tuan-tuan? Saya punya motor Kris lama tuan-tuan, abang saya guna. Abang saya duduk kat Rawang. Kebetulan hari itu protect mati tuan-tuan. Tak terima. Kemudian dia balik kerja tuan-tuan dekat tol utara Rawang utara tu tuan-tuan, roblok je biji tu. Dia pun tak tahulah sama ada dia lari ke atau apa, dia kata apa, dah dia pergi tu buat macam ni. Dia faham hanya suruh jalan sebab ramai sangat tu. Rupanya tuan-tuan, hari Rabu lepas
hari Selasa lepas mari surat kat rumah mak saya tuan-tuan. Bagi tahu ada tiga saman tu. Ha ni, saman tu tuan-tuan, tiga tu atas nama abang saya sebab dia yang salah yang buat motor tu. Kemudian saya pemilik dia tuan-tuan kena dua kesalahan, discharge tuan-tuan. Ha, nanti kena naik mahkamah sayang tuan-tuan. Waktu duk bincang dengan pegawai HPG tu tuan-tuan, kita nak minta apa tuan-tuan? Cik tak boleh ke tolong padam cik? Ha ni tuan-tuan. Maka begitu juga kita dengan Allah Subhanahu Taala. Ya Allah, tolonglah padam dosa-dosa aku ni. Kenapa? Malu kita tuan-tuan. Di akhirat diceritakan bagaimana tuan-tuan bila dibentangkan buku amalan kita habis luluh tuan-tuan isi-isi wajah kita tuan-tuan. Kenapa? Kerana malu melihat dosa-dosa yang kita lakukan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Taala. Maka kita berada pada fasa kedua bulan Ramadan ni tuan-tuan. Maka carilah keampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan wabil ashabi yastaghfirun, dan ada daripada kalangan hamba-hambaku pada waktu sahur tersebut dia meminta keampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka janganlah kita bangkit makan sahur tu tuan-tuan ataupun apa dia sebut makan sok. Tu makan sok tuan-tuan. Orang tahu sebut dia pun makan sok tuan-tuan. Jangan kita bangkit makan sahur tu tuan-tuan menteka darah je. Tuan menteka darah tuan-tuan. Dia balut sungguh-sungguh makan tu tuan-tuan. Kalau boleh ada KFC lauk malam tadi tuan-tuan nak habis tuan-tuan waktu sahur tu tuan-tuan. Sebab apa? Kalau tak habis lepas azan subuh tak boleh makan lah tuan-tuan. Rugi tu. Dia balut tuan-tuan. Jangan kita hanya sekadar makan sahaja tuan-tuan. Dan jadikan juga lah tuan-tuan pada waktu sahur tersebut untuk kita memohon keampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan dan puan yang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian saya tutup tazkirah pada malam ini tuan-tuan. Dan dengan yang disebutkan para ulama, kesempurnaan bulan Ramadan ni tuan-tuan ia tergantung kepada beberapa perkara. Yang pertama apa dia tuan-tuan, iaitu kesempurnaan Ramadan kita ia tergantung kepada yang disebutkan para ulama, yang pertama as-saum, iaitu puasa kita tuan-tuan. Sebagaimana dalam hadis Nabi SAW menyatakan man shoma ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Barang siapa yang berpuasa pada bulan Ramadan dengan penuh pengharapan, dengan penuh keimanan dan mengharapkan pahala daripada Allah Subhanahu Taala, niscaya akan diampunkan dosa-dosanya yang lalu. Maka tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Taala, dalam bab puasa ni pastikan kita selesai tuan-tuan hukum hakam berkaitan puasa, perkara makruh, perkara sunat dan sebagainya, perkara yang membatalkan puasa. Dan ada lagi satu tuan-tuan yang kita kena jaga berkaitan puasa ni apa tuan-tuan, iaitu perkara yang membatalkan pahala puasa. Kalau cerita perkara membatalkan puasa ni tuan-tuan, budak sekolah rendah boleh jawab tuan-tuan. Tapi ada satu benda yang kita tak jaga tuan-tuan, apa dia? Iaitu perkara yang boleh membatalkan puasa kita tuan-tuan. Maka benda ni lah kena jaga tuan-tuan. Bukan kita hanya sekadar Nabi sebut dalam hadis ada orang berpuasa tuan-tuan, dia hanya dapat apa? Menaikkan illal ju' wal atas, menaikkan hanya lapar dan dahaga semata-mata. Maka kita tidak mahu puasa kita hanya sekadar itu tuan-tuan. Tetapi kita nak ada yang fasa yang kedua ataupun tingkatan yang ketiga orang berpuasa. Apa dia tuan-tuan? Bukan sekadar dia punya zahir sahaja tuan-tuan, bahkan batin dia juga tuan-tuan turut berpuasa. Haa ni tuan-tuan, ini tahap yang tertinggi ya tuan-tuan. Paling kurang kita jaga anggota badan kita tu. Kita punya panca indera tuan-tuan, jagalah daripada melakukan perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa kita. Itu yang pertama. Dan yang kedua tuan-tuan, para ulama mengatakan kesempurnaan Ramadan ia tergantung kepada kita punya qiyam Ramadan. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan man qama ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Apa maksud Nabi sallallahu alaihi wasallam? Barang siapa yang menghidupkan malam-malam Ramadan dengan penuh keimanan dan pengharapan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, niscaya akan diampunkan dosa-dosanya yang lalu. Maka para ulama mengatakan tuan-tuan, yang disebut qoma Ramadan tadi, yang disebutkan mendirikan malam-malam Ramadan tadi tuan-tuan, termasuk juga kita melakukan solat sunat tarawih. Maka rugilah tuan-tuan, ada manusia bila masuk dalam Ramadan tuan-tuan, dia melepaskan peluang untuk melakukan solat sunat tarawih itu. Kalau kita tidak mampu berjemaah tuan-tuan, buatlah secara sendiri tuan-tuan. Kalau boleh jangan tinggal tuan-tuan. Kenapa tuan-tuan? Kerana ibadah solat sunat tarawih dia hanya khusus pada bulan Ramadan. Kan? Dia tidak ada selain daripada bulan Ramadan tuan-tuan. Contoh, waktu 30 Syaban lepas, tuan-tuan jumpa imam Ustaz Rosli. Ustaz, boleh tak kami nak sembahyang awal solat tarawih petang? Contoh, malam ni
satu Ramadan, petang tu lepas tu kita jumpa Tok Imam. Ustaz, boleh tak kami nak sembahyang tarawih? Tak sabarlah nak sembahyang tarawih. Oh, dia tuan-tuan excited memanggil. Boleh tak tuan-tuan? Tak boleh tuan-tuan. Hatta malam raya nanti tuan-tuan ataupun ni, tuan-tuan kata, tak puaslah ustaz sembahyang tarawih waktu malam. Dahlah sembahyang 8 rakaat. Contohlah. Boleh tak saya nak sembahyang tarawih esok waktu duha? Sebelum kuliah duha esok, saya nak sembahyang tarawih dulu. Boleh tak tuan-tuan? Boleh tak? Oh, macam boleh ni tuan-tuan ni. Tak boleh tuan-tuan. Kalau Imam Ruski kata boleh tuan-tuan, tuan-tuan telefon Jabatan Agama tuan-tuan. Kalau tak nak telefon Jabatan Agama, tuan-tuan telefon tu hospital Tanjung Rambutan tuan-tuan. Ha, contoh tuan-tuan. Kalau tuan-tuan rasa semangat, tuan-tuan rasa tak cukup sembahyang tarawih 30 malam, tuan-tuan rasa tak cukup, tuan-tuan jumpa Tok Imam. Bolehlah Tok Imam malam raya ni saya nak sembahyang tarawih, rasa tak cukup 30 malam sembahyang tarawih. Boleh tuan-tuan? Tak boleh tuan-tuan. Kenapa ibadah solat sunat tarawih khusus diadakan hanya pada bulan Ramadan tuan-tuan? Maka jangan tinggal bulan solat sunat tarawih tuan-tuan. Ini tuan-tuan ada upaya menentu Allah subhanahu. Itu tuan-tuan. Dan yang ketiga tuan-tuan, kesempurnaan Ramadan yang disebutkan para ulama, ia bergantung kepada kita punya Al-Quran tuan-tuan. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman tuan-tuan dalam yang dipanggil ayat 3 serangkai berkenaan Ramadan tuan-tuan. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صدق الله العظيم. Pada bulan Ramadan ini diturunkannya Al-Quran. Aku tujuan Al-Quran tuan diturunkan sebagai huda linnas, sebagai petunjuk kepada sekalian manusia. Dan wabayyinati minal huda wal furqan, dan sebagai pembeza antara hak dan juga yang batil. Maka rugilah tuan-tuan ada orang apabila masuk dalam Ramadan sedikit pun dia tak reti nak baca Al-Quran tuan-tuan. Okey tuan-tuan. Maka paling kurang tuan-tuan, paling lekeh tuan-tuan, sebulan Ramadan ni tuan-tuan, kita paling kurang kita sekali khatam Quran tuan-tuan. Al-Imam Ar-Rabi' bin Sulaiman, murid kanan kepada Al-Imam Asy-Syafi'i, beliau meriwayatkan Al-Imam Asy-Syafi'i bila masuk dalam Ramadan tuan-tuan, dia khatam Al-Quran 60 kali tuan-tuan. Itu Al-Imam Asy-Syafi'i tuan-tuan. Salafun soleh kita tuan-tuan. Hak kita yang tak soleh ni tuan-tuan, pastikanlah kita sekali khatam tuan-tuan. Kalau kita dah baca Al-Quran tu satu tahun yang bagus, kemudian kita upgrade sikit tuan-tuan, kita tadabbur tuan-tuan. Kita buka terjemahan Al-Quran, baca makna dia tuan-tuan. Ini dipanggil tadabbur Al-Quran. Dan yang keempat tuan-tuan, kesempurnaan Ramadan yang terakhir, ia tergantung kepada kita punya sedekah tuan-tuan. Maka tuan-tuan, tu guru saya sebut, ada orang bila masuk dalam Ramadan tuan-tuan, dia allocate siap-siap duit gaji kita. Macam kita allocate duit kita nak bayar kereta, nak bayar rumah, nak bayar duit pengasuh anak, nak bayar yuran sekolah dan sebagainya. Maka ada orang tuan-tuan, dia bila masuk dalam Ramadan, dia allocate siap-siap duit dia berapa je nak bagi sedekah pada bulan Ramadan tuan-tuan. Maka carilah peluang untuk bersedekah pada bulan Ramadan tuan-tuan. Kenapa? Pahala yang sangat besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala kerana kelebihan bulan Ramadan tersebut. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah, perumpamaan mereka yang menafkahkan hartanya pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala diumpamakan seperti sebiji benih. Daripada sebiji satu biji benih tadi tuan-tuan, dia membuahkan 7 tangkai. Lalu setiap tangkai itu tuan-tuan, dia membuahkan 100 buah tuan-tuan. Maka dia mendapat 700 kali ganda tuan-tuan di atas setiap sedekah infak yang diberikan pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka bulan Ramadan itu tuan-tuan ialah bulan yang terbaik untuk kita memperbanyakkan sedekah kita tuan-tuan. Maka janganlah kita kedekut tuan-tuan untuk mengeluarkan harta yang Tuhan telah berikan kepada kita untuk kita nafkahkan kembali kepada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan saya tutup dengan satu cerita tuan-tuan. Diceritakan oleh Ustaz Ahmad Usam tuan-tuan, anak Mufti Kedah, Datuk Syekh Badruddin. Disebut tuan-tuan, satu hari ada makcik ni tuan-tuan, dia telefon ayah ni, Datuk Mufti, Datuk Syekh Badruddin. Dia telefon Mufti, "Assalamualaikum Datuk." Saya lupa nama. "Saya sekian-sekian daripada Sungai Petani. Saya nak jumpa Datuk." Maka Datuk pun jawab, "Nanti nak jumpa saya kena tunggu saya turun SP lah." Maka tuan-tuan dia kata, "Apa, tak boleh Datuk. Saya nak jumpa Datuk juga. Datuk bagi alamat, saya pergi kat tempat Datuk." Maka Datuk Mufti pun bagi alamat Jabat Mufti dekat Al-Ustaz tuan-tuan. Dia pun naik bas tuan-tuan. Datang daripada Sungai Petani tuan-tuan, naik bas lebih kurang 1.5 jam tuan-tuan. Sampai ke Al-Ustaz,
sampai pejabat bangunan bawah tu tuan-tuan, dia telefon lagi Datuk Mufti. Assalamualaikum Datuk, saya dah sampai kat bawah ni. Mai naik atas. Saya tak nampak jalan Datuk. Tolong hantar pembantu Datuk. Rupanya orang buta tuan-tuan. Bila dia turun tu tuan-tuan, pembantu dia sampai, ambil dia naik atas. Datuk Mufti silakan duduk. Ya puan, ada apa tuan-tuan? Saya dengar Datuk ada sekolah. Ya puan. Sebab Datuk Mufti ni tuan-tuan, dia ada sekolah MPIK, Maktab Pendidikan Islam Kok Diam, di Kok Diam Kedah, di Sepadan Paling. Dan anak dia Ustaz Ahmad Usam, dia ada tahfiz juga, Matahfiz Siasat Ar-Riyadah, di Kok Diam juga, tak jauh dari situ. Dia pun bagi tahu hajat dia, Datuk saya datang ni ada hajat. Hajat apa puan? Saya nak bagi wakaf. Wakaf apa? Pertama dia keluar tu dah, daripada beg dia tentang, dia keluar duit seketul RM1,000. Datuk, ini RM1,000 saya niat wakaf untuk arwah ayah saya. Kemudian dia keluar lagi tuan-tuan, RM1,000. Datuk, ini saya niat wakaf untuk arwah mak saya. Bila dia keluar lagi tuan-tuan, Datuk, ini saya niat wakaf untuk saya. Dan lagi sekali dia keluar tuan-tuan, RM1,000. Datuk, ini saya niat wakaf untuk suami saya. Kemudian Datuk Mufti terkedua tuan-tuan. Datuk Mufti pun tanya, puan dapat mana duit ni? Adalah Datuk, saya simpan duit ni sikit-sikit. Orang buta ni tuan-tuan, dia bukan macam kita dah bekerja. Kerja dia hak duk menyanyi jalan tuan-tuan. Kan? Ada hasil tuan-tuan, dia simpan tuan-tuan. Mufti menangis tuan-tuan. Datuk Mufti dia cerita kat anak dia tuan-tuan, Ustaz Ahmad Usam, menangis tuan-tuan. Kenapa tuan-tuan? Kerana ada orang tuan-tuan, mata dia cedek, tetapi hati dia tuan-tuan terang jelas melihat akhirat tuan-tuan. Tetapi ada daripada kalangan kita ni tuan-tuan, mata dia celik tetapi hati dia buta daripada melihat akhirat tuan-tuan. Tuan-tuan dan puan-puan yang berkat Allah Subhanahuwataala, maka tuan-tuan, jadi kalau bulan-bulan Ramadan ni tuan-tuan, untuk kita memperbanyakkan sedekah di samping amalan-amalan yang lain tuan-tuan. Moga-moga Allah Subhanahuwataala menerima segala amalan kita pada bulan Ramadan, seterusnya mengurniakan kepada kita takwa sebagaimana yang disebutkan oleh Allah Subhanahuwataala sebagai natijah daripada bulan Ramadan itu sendiri. Tuan-tuan dan puan-puan yang berkat Allah Subhanahuwataala, saya rasa cukup sekarang saya dapat saya sampaikan. Moga-moga ada manfaat dan barakahnya. Dan segala yang baik itu datang daripada Allah yang lemah tu ada semain di sini. Mohon ampun dan maaf jika ada terkasar bahasa. Pasti yang sampaikan ini tak suka dan faham. Saya mohon ampun dan maaf. Allahu'alam. Tuan-tuan, sekarang saya tutup. Saya mohon izin tuan-tuan untuk rancang Ibu Fisabilillah untuk membantu gerak kita agama Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga dengan sedikit semangat tuan-tuan dan menjadi pemberat amalan mizan kita di akhirat kelak. Allahu'alam. Auzubillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وأموال دينا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع من دعاء لا يسمع. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارزقنا الاستقامة والإخلاص في العمل والحق إلينا في صلاة الجماعة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.